Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi lasagna cheese homemade yang mudah aja. Okey, jom kita ke dapur. First, kita akan tumis 3 ulas bawang putih dan 1 labu bawang besar yang telah dipotong dadu. Kita akan tumis sehingga naik bau. Apabila dah naik bau, kita akan masukkan ayam cincang. Ayam ni lagi banyak lagi bagus ya, lagi sedap. Kita masak sehingga ayam tu masak. Okey, sekarang masukkan sos prego dan Cabi masukkan ke semuanya 1 tin. Apabila kuah tu terlampau pekat, kita masukkan sedikit air. Dan kita masukkan serbuk oregano untuk nak dapat rasa lasagna kita lebih lagi. Okey, masukkan dalam 2 sudu besar sos cili. Dan masukkan hirisan cendawan butang. Ini optional, nak masuk pun tak apa, tak nak pun boleh. Masukkan sedikit garam, sedikit serbuk perasa. Dan kita kacau-kacau sehingga masak dan tutup api dan ketepikan seketika. Okey, sekarang kita siapkan untuk sos putih pula. Masukkan 4 sudu besar margarin dan kita akan cairkan. Apabila margarin dah cair, kita masukkan dalam 6 sudu besar tepung gandum. Dan kita akan gaul, masak dalam api yang kecil sehingga pekat. Apabila dah mendidih, masukkan 2 cawan besar, 2 cawan susu full cream. Dan kita akan masak dalam api yang kecil sehingga dia pekat. Okey, apabila sos kita dah pekat, padamkan api dan ketepikan seketika. Okey, sekarang sediakan sebuah mangkuk atau sebuah bekas. Masukkan kepingan lasagna yang telah direndam dengan air panas sehingga lembut ya. Dan masukkan lapisan pertama tu ayam kita. Dan lapisan kedua sos putih kita dan ditabur dengan mozzarella cheese dan ulang sehingga bekas penuh. Dan untuk topping kita bubuhlah mozzarella cheese kita. Okey, sekarang kita akan bakar selama 45 minit ke 1 jam. Suhu 170 darjah ikut oven masing-masing. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.